Apabila melihat Selangor buat persiapan rapi untuk 2024, Johor Darul Takzim terus membuat pelaburan besar dengan mengumumkan beberapa pemain baharu dengan 3 import, iaitu Jalil Elias, Francisco Geraldes dan Nicolo Dumitru. Pengumuman rasmi kemasukan semula bintang Argentina Fernando Forestieri paling menggembirakan penyokong JDT. Bagaimanapun, pada video pengumuman berdurasi 41 saat terbabit mencuri perhatian apabila penyokong JDT mengesan klub seperti sengaja memberikan bayangan mengenai pemain baharu pasukan. Pada saat ke-23 video, Hector Bidoglio memetik suis lampu dengan kelihatan pengawal suhu pendingin hawa berdekatan memaparkan tulisan call dengan suhu 21 darjah Celsius. Hal ini seakan-akan mengenai nombor jersey pertahanan skuad kebangsaan Dion Coles. Pertahanan Buriram United itu telah mendedahkan dia lebih cenderung meneruskan kariernya di Jepun atau Korea Selatan selepas kontrak di Thailand tamat. Nama Coles sudah jadi perhatian kerana perlu ada tawaran gaji besar untuk dapatkan dia menurut TMJ, dan kelab Harimau Selatan belum dapat turutinya kerana perbelanjaan. Namun berdasarkan klip dan petunjuk yang cuba diberikan JDT, tidak mustahil mereka sanggup membuat tawaran berbaloi untuk mendapatkan Hikmat Coles dalam jendela perpindahan bulan Jun 2024. Setakat ini skuad Harimau Selatan dilaporkan bakal menerima 2 lagi pemain seperti didedahkan pemilik klub Tunku Mahkota Johor di Instagram JDT. Bercakap mengenai Selangor, Gergasi Merah telah berjaya mendapatkan 3 pemain baru untuk ACL peringkat kedua pada 2024. Roni Fernandez, Alvin Fortes dan pertahanan utama Uzbekistan Umarbek Ashmurodov ditambah penjaga gol berbakat skuad bawah 23 tahun Azim Al-Amin diambil dari KL City. Namun satu lagi nama pemain dikaitkan dengan Selangor ialah pertahanan utama Harimau Malaya Daniel Santing. Pemain kacukan Malaysia England berumur 32 tahun itu dipinjamkan ke Sabah pada 2023 dari Johor Darul Takzim berjaya tarik minat Kim Pan Gon di skuad Malaysia. Nama Daniel Ting juga bertambah popular semasa di Piala Asia 2023 apabila berjaya menggari Kapten Korea Selatan Son Heung-min di peringkat kumpulan. Namun status Daniel Ting di Sabah masih belum disahkan walaupun kelab Sumandak bakal sambung perjuangan di Piala AFC 2023 lawan kelab Australia. Dominic Tan, Stuart Wilkin dan Darren Lok sudah turun berlatih, namun Daniel Ting belum laporkan diri di latihan walaupun Piala Asia sudah tamat. Namun menurut satu agen, Daniel Ting akan kekal di Sabah walaupun dapat tawaran dari Liga Thailand.